Okay guys, so sekarang kita berada dekat the premiere screening of Fast X. So kita dapat invitation kali ni dari Zhafvlog and also UIP Malaysia. So thank you Zhaf for the tickets. Nah, kau nak tahu cerita ni diorang kata merupakan the first movie of a trilogy. So lepas ni akan ada Fast 11 and also Fast 12 juga. So sekarang kita akan sama-sama tengok Fast 10 ni okey ke tak. Jom. Guys, aku baru je habis tengok cerita Fast X and I have to be honest with you guys, this might be the worst movie in the franchise. Kepada siapa yang tak tahu lagi, cerita ni dia macam ada kaitan lah dengan apa yang berlaku dekat Fast 5 dulu. So villain dekat Fast X kali ni merupakan anak kepada Tau Kee Bang yang diorang rompak dekat Fast 5 dulu tu. So dia macam datang nak balas dendam lah. So macam aku cakap awal-awal tadi, kali ni diorang dah plan nak buat trilogy. So Fast X sampai ke Fast 12. Tapi bagi aku, as a first movie, this is not a good start. Ada banyak gila benda yang aku rasa diorang macam silap langkah lah. And disebabkan it's a trilogy, memang nampak sangat tau diorang macam nak cuba expand the story sampai 12 tu. Sampai apa yang diorang nak cuba tunjuk dekat Fast 10 ni, banyak yang masih lagi tak jelas apa yang diorang sebenarnya nak buat. Diorang kesini sebab apa. Most of the characters punya motivations tak berapa clear. So disebabkan benda tu, aku rasa macam aku tak berapa nak engage sangat dengan the storyline. And dia punya villain dia kali ni yang dimainkan oleh Jason Momoa memang sakai gila. Dia memang poyu habis lah. Dia drag queen tau. Kau tahu drag queen tu apa? Dia macam lelaki tapi dia macam nak be in touch with his feminine side. So dia macam ikat rambut, letak bunga-bunga, main cat jari, lepas tu pakai baju warna purple. Tapi bukan purple macam ni tau. Dia punya purple tu macam bright purple. Dari jauh kau boleh nampak yang tu dia. So ni okey lagi. Aku tak gay ya. You are gay. And satu lagi benda yang aku rasa macam is a mistake that they did kan, is that kali ni diorang punya characters diorang semua berpecah. So Rome, Tej, Ramsey dengan Han diorang semua kat tempat lain, and Dominic sampai ke sudah dia macam sorang-sorang most of the time, and Letty pula dekat Antarctica. So diorang semua berpecah buat hal masing-masing. And macam aku cakap tadi, mission diorang tu tak berapa jelas lah apa yang diorang semua nak cuba buat, sebabkan cerita pun dah tergantung kan. Diorang macam nak cuba reveal dekat in the next movie tu lah. I rasa macam watak-watak yang lain tu macam tak berapa function sangat cerita ni. And some of the characters sekali ni diorang pergi tukar perwatakan diorang tu, jadi drastic gila penukaran tu. Sebab before this diorang macam tunjuk sama ada characters tu macam garang dan macam badass kan. Tapi kali ni diorang semua jadi macam baik and kelakar semua tu. So aku rasa macam dia punya character writing tu macam tak kena tau. So ya, banyak juga lah benda dalam cerita ni yang aku macam tak berapa setuju dengan the direction that they're going. In terms of diorang punya action pun for me macam nothing new sangat. Tapi kalau kau teringin nak tengok cerita ni, make sure otak korang tu korang buang jauh-jauh lah. Memang physics dalam cerita ni tak ada, common sense, logic semua memang gone, out the window. Tapi kalau kau teringin nak tengok dengan family korang ramai-ramai dekat kampung semua, maybe cerita ni boleh jadi enjoyable jugalah. For me, aku kasih rating 5.5 out of 10. Okay guys, so macam, okay tak review aku? Kalau okay, follow lah aku.